Okay, hi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang, good evening. Dengar tak suara cikgu? Comment dulu. Hello, hello. Nampak suara ni. Okay, okay. Cuba comment dulu. Dengar tak suara cikgu? Suara cikgu yang merdu ni dengar ke? Hello, kita ada Isabella. Cikgu ingatlah nama awak Isabella ni sebab nama dia macam unik. Jangan dia comment. Isabella. Saiba, Iskalisa, Fitri Hakim, siapa lagi? Farah, Ashika, Aiman Fikri. Okay, so how are you guys today? Boleh bagi tahu cikgu apa khabar korang semua hari ini, semua sihat ke? Awak semua sihat ke? Cuba komen dulu. Hi teacher, hello. Cikgu macam dapat dua ni kan, dua-dua nama. Kejap cikgu, kejap teacher. Tapi maksud dia sama kan? So yeah, teacher di sini. Alright, Shasha ada, kita ada Nakia. Ke Nakila? Cikgu tak nampak segera pun sebenarnya ni. Cikgu macam teka-teka je. Okay, so how are you guys today? Are you feeling good? Are you feeling happy? Cuba komen dulu kat cikgu. Apa perasaan awak? Kejap cikgu rasa macam cikgu tak cukup nafas. Okay. Apa perasaan awak hari ini? Cuba komen dengan cikgu. Cikgu sihat? Alhamdulillah cikgu sihat. Cannot join PTTI app? Alamak, tak boleh join. Mungkin kita ada team yang boleh bantu dekat komen. Ada student yang tak boleh masuk app. Okay. Nak panggil ustazah pula? Boleh lah. Cikgu tak pernah lagi orang panggil cikgu ustazah. Tapi tak nak lah. Nanti orang cakap, ustazah. Tapi dia tak ajar pendidikan agama pun. Kenapa nak panggil? Kenapa nak panggil ustazah kan? Okay, so anyways, cikgu harap awak semua yang sudah menonton cikgu sama ada duduk kat rumah ke, duduk kat rumah lah kan semua orang kan? Okay, sebab tinggal cuti kan? So I really hope you guys are doing well. Okay, mungkin sebelum kita start belajar hari ni, mungkin awak boleh share dengan cikgu apa aktiviti menarik yang awak buat sepanjang cuti? Ataupun today lah, hari ni. What is the best thing that you do today? Boleh share dengan cikgu tak? Sebab cikgu pun ada nak share something dengan awak ni. Apa yang cikgu buat hari ni? Bersemangat and happy. Cuba komen dulu kat cikgu. Apa aktiviti menarik? Anything lah. Boleh share dengan cikgu. Apa yang awak buat? Rasa macam, best lah hari ni. Ha. Boleh komen? Join SRT. Yes. SRT kan? SRT sedang berjalan sampai esok. Is it? Bukan, tipu. Salah, sampai hari Jumaat. Maafkan cikgu. Sampai hari Jumaat. Kelas at Max. Pasal apa tu? Wow, exercise. Cikgu dah lama buat goal nak exercise tapi sampai sekarang tak exercise. Study. Okay, so cikgu nak share cikgu punya tu lah. Okay, cikgu hari ni cikgu happy sebab cikgu dapat masak. Cikgu dapat bangun awal pagi and cikgu dapat masak nasi Arab. Nasi Arab Sebab cikgu rasa macam lama tak makan nasi Arab. So, I try my best untuk preparekan bahan semua semalam. So, pagi tadi cikgu bangun awal, terus cikgu masak. And dah siap masak and dah siap makan dah pun. So, Alhamdulillah sedap. So, cikgu rasa happy hari ni. Okay. Study week untuk upcoming exam. Okay, so tak nak cakap panjang kan? Panjang tu lah cikgu Syah cakap ni. So kita nak terus pergi kepada kita punya topik hari ni. Okay, before cikgu nak teruskan mengajar, cikgu nak tanya dulu boleh ke? Cikgu nak tanya all of you kat sini, siapa yang form 4 atau form 5, cuba komen dulu. Dah kenyang? Dah lah, nanti sendawa depan korang. Komen dulu, form 5 cakap I, form 4 cakap saya, boleh ke? Cikgu nak tahu. Amira form 5, Siti by, cikgu tak nampak nama sekejap. Cikgu kena pakai spek ni, cikgu rapun ni. Nisa, okay, ramai, majority adalah form 5. Ada wakil form 4 ke kat sini? Tak ada yang wakil form 4. Alamak, mana wakil form 4? Alamak, kalah lah form 4 ni. Form 5 cikgu menang je tiap minggu. mana form 4? Tak ada pun. Semua form 5 ni, mana form 4 ni? Kehilangan dah form 4 ya. Okay, so whatever it is, cikgu nak ucapkan thank you so much sebab awak sudi share your kata apa, free time masa lapang petang-petang ni sambil makan apa cempedak goreng sambil tengok cikgu punya live. Okay, so adalah wakil form 4 nanti dah merajuk adik-adik. Cikgu nampak awak. Cikgu nampak, ya, ramai tak kan tiba-tiba mengaku form 4. Okay, cikgu nampak. Okay, so
Untuk tajuk petang ni, live petang ni, cikgu pick tajuk subtopic actually. Cikgu pick subtopic daripada bab 1, form 5. Okay? So form 5, this is your bab, yang korang dah belajar. So form 4, cikgu sarankan awak stay je dalam ni, stay je sampai habis sebab benda ni awak akan jumpa juga nanti masa form 5. Kan nak masuk form 5 berapa bulan lagi, tinggal berapa bulan lagi. So why not belajar benda ni orang kata sebagai apa? Sebagai advance ataupun you guys dah dapat belajar dulu lah. Ha, kawan sekolah lain mungkin tak belajar lagi tapi awak dah belajar. Okay, so kalau kita tahu kan bab 1 form 5 keseimbangan redox, okay, redox equilibrium, dia ada berapa subtopik panjang kan? Panjang kan? So basically subtopik terakhir ini pengaratan besi iron rusting adalah subtopik terakhir dalam bab 1. Okay, yang form 5 yang dah belajar ataupun form 4 mana tahu awak dah belajar kan, awak dah ter-advance, cuba komen kat cikgu siapa rasa tajuk ni dia pisang. Pisang tu maksudnya dia tak faham, dia tak boleh nak relate lah, tak faham cikgu. Cuba komen. Boleh tak? Supaya cikgu nampak. Supaya cikgu nampak, oh ramai ke yang tak faham? Oh ramai ke yang keliru tajuk ni? Cuba komen kat cikgu. Saya, kenapa keliru kat mana tu? Okay, alright, so bila cikgu masuk dekat subtopik pengaratan, maksudnya by now you should have orang kata apa, basic pemahaman, basic understanding on part of basic redox. Faham ke? Maksud cikgu kalau cikgu cakap basic redox, maksudnya kalau cikgu cakap oxidation dan reduction. Okay, maksudnya awak dah boleh tahu kalau cikgu nak buat sekarang ni, cikgu nak buat in terms of oxygen, oxidation number, hydrogen dan electron. So, ni sama oxygen, oxidation number, hydrogen, electron. So, cepat-cepat komen kat cikgu. Siapa yang dah belajar, cuba-cuba try untuk revise balik. Kalau guys, kalau sesuatu bahan tu mengalami oxidation, mengalami pengoksidaan, so apa jadi kepada oksigen dan oxidation number? Pisang. Oh, kurang faham mengenai eksperimen. Okay, so okay, kita try untuk hari ni cikgu explain more kepada mekanisme ataupun mekanisme pengaratan, macam mana pengaratan besi berlaku. Okay, so kami kasi cikgu oxidation, if bahan tu mengalami oxidation, oksigen dengan oxidation number bertambah ke berkurang? Komen dulu. Bertambah ke berkurang? Berkurang? Ha, terkejut cikgu. Cikgu ingat cikgu rabun. Yes, ini akan bertambah. Bertambah. So, hydrogen dan elektron, H dengan E kat sini, dia akan mengalami pengurangan. Pengurangan atau kehilangan hydrogen dan elektron. Okay, faham? So, kalau untuk reduction, dia vice versa, dia opposite. Dia sebaliknya lah, okay? So kalau oxidation, O dengan ON bertambah, untuk reduction dia akan sebaliknya. So dia akan jadi, untuk reduction, O berkurang, oxidation number berkurang, hidrogen dan elektron sebaliknya, so dia akan bertambah. Okay? So by now, maksudnya sekarang ni saya berharap awak semua dapat idea untuk basic oxidation dan reduction. Okay, dapat idea kan? Alright, so Cikgu Padang sini boleh ke? Cikgu Padang boleh? Okay, Cikgu Padang tau. So cikgu nak tulis dekat sebelah sini. Okay, Cikgu Padang eh? Okay, so basic dah faham. Okay, sebelum cikgu explain pasal pengaratan, cuba komen dekat cikgu. Dalam kehidupan seharian awak, even dekat sekeliling rumah awak lah, whatever lah kan, awak nampak depan mata ke, cuba komen kat cikgu, awak rasa apa benda yang mengalami pengaratan yang awak boleh beritahu cikgu sebagai contoh dalam awak punya daily life, kehidupan seharian. Cuba komen. Cikgu nak tengok. Kalau depan cikgu ni, tepi cikgu ada sliding door and then ada koridor dekat luar tu. So koridor cikgu ada grill besi. So grill besi cikgu tengok macam macam dah berkarat. Ha, so itu adalah aplikasi ataupun apa yang berlaku dalam kita punya daily life. So cuba awak komen dekat cikgu apa yang awak nampak.
Pintu dong. Ica, pintu dong kan cikgu punya pintu dong. Cikgu pun sebenarnya berkarat kan dia. Sebab bila cikgu nak tolak atau dia macam tertarik benar sudah berkarat. Sekejap. Apa lagi? Rantai basikal. Bumbung. Ya. Yeah. Clip paper. Apa lagi? Pagar, jarum, engsel, pintu. Ha, banyak kan? Banyak kan? Okay. So, kita nak faham secara basic ataupun secara orang kata apa generalnya penarasan besi ni apa. Penarasan besi ni ialah of course dia akan melibatkan logam. Okay, dia akan melibatkan metal, besi. Okay, so apa jadi dekat besi tu? Cuba awak tengok dekat pintu pagar, dekat awak punya grill pintu yang berkarat tu apa jadi dekat dia? Apa jadi dekat besi yang berkarat tu? Dia macam ada lubang kan? Dia macam rapuh, dia macam ada lubang. So maksudnya apa yang berlaku dekat besi tu ialah kagisan logam. Nampak ke? Kagisan logam pada besi. So maksudnya kagisan dekat sini tu apa? Maksudnya apa? Dia adalah kagisan kat sini maksudnya dia form satu lapisan oksida dekat atas mana-mana permukaan logam. Okey? Dia form apa? Dia form lapisan oksida. Satu lapisan dekat atas besi tu. Okey? Satu lapisan oksida yang ada ataupun yang terbentuk pada permukaan logam. Yang terbentuk, nampak ke? Nampak ke? Okay, nampak. Terbentuk pada permukaan besi. Okay? Alright. So, cuba awak bagi tahu cikgu, selalunya benda yang berkarat ni, selalunya benda yang berkarat ni benda yang ada dekat dalam rumah ke dekat luar rumah? Kat mana kedudukan dia? Mana yang cepat berkarat? Kalau ada awak ada besi, kalau awak ada ni. Apa ni? Apa ni? Ini adalah straw boba. Cikgu dulu suka minum boba tau. Tea life boba tu kan. So cikgu suka metal straw, cikgu tak suka paper straw tu. Cikgu beli metal straw, so besar kan? Ha, nampak? Cikgu nampak korang di sini. So, bayangkan awak ada metal straw yang sama. Satu awak letak dalam rumah, satu lagi awak letak dekat luar. Mana satu yang cepat berkarat? Cuba pamer cikgu. Of course, dekat luar rumah. Very good. Kenapa? Sebab dekat luar rumah ada apa? Cuba pamer kat cikgu. Dekat luar ada apa? Dia ada apa? Dia ada apa? Ada apa dekat luar? Dekat luar tu ada apa? Ada tiga benda, dia kena wajib ada tiga benda ni baru pengaratan tu berlaku. Wajib ada tiga benda ni. Oksigen, okey dalam udara, very good, udara betul tapi lagi tepat ialah dalam udara ada oksigen dan air, very good. Oksigen, air, lagi satu benda, kena ada benda ni. Kalau tak, pengaratan tak berlaku. Air, oksigen dan besi. Okay, so dia kena ada tiga syarat, wajib ada tiga syarat ni. Tiga benda ni, barulah pengaratan tu berlaku. So, sekejap, cikgu nak tulis macam mana ni. Cikgu tulis kat sini ke? Sekejap, okay. Wajib ada tiga benda, which is yang pertama, of course awak kena ada besi. Of course awak perlu ada besi. Of course awak kena ada iron. Kan, nak berlaku pengaratan. Yang kedua awak cakap tadi, oksigen. Dan yang ketiga, oksigen O2, besi ialah Fe. Dan yang ketiga ialah air. Very good. Yang ketiga, air. H2O. Okay. So, dia wajib ada ketiga-tiga benda ni, barulah pengaratan tu berlaku. Okay. So, sampai sini clear tak?
nak faham in terms of secara teori dulu kita faham dulu, okay, pengaratannya apa, dia adalah kaki selogam logam yang maksudnya kaki selogam tu adalah dia form another lapisan oksida dekat atas besi tu. So basically kalau dalam tindak balas redox, maksudnya satu bahan tu mengalami oxidation dan satu bahan lagi mengalami reduction. So oxidation dan reduction perlu occur simultaneously. Dia perlu occur apa? Tiba-tiba cikgu blur kan dalam bahasa Melayu. Dia perlu perlu terhasil pada masa yang sama. Okay, kalau satu bahan tu mengalami oxidation, satu bahan lagi akan mengalami reduction. Okay, so sekarang ni cuba teka cikgu lukis apa ni. Cikgu rasa nak kesana sikit lah kulit. Macam ke tengah ni kan, dia macam tak cantik buat nanti lukisan. Okay, bayangkan cikgu ada satu kepingan besi. Okay, bayangkan ini adalah satu kepingan besi. Tak kisahlah macam cikgu tunjuk tadi contoh apa? Metal straw kan? Straw besi tu. Okay, and then ini apa? Cuba teka, yang atas bulat ni apa? Apa yang cikgu lukis yang atas bulat ni? Ini adalah besi. Okay, ini apa? Okay, dia macam kelakar kan? Cikgu lukis nanti tak ada lah comel-comel bulat. Tapi okay, cikgu bagi hit. Ini apa? Itu adalah titisan air. Very good. Ini adalah air. Okay, dan dekat luar ni, dekat sekeliling kita, kita ada apa? Udara, which is dalam udara ada oksigen. So, oksigen dekat luar. O2 dekat sini. Okay, alright. Boleh follow cikgu sampai sini. Boleh follow cikgu. Okay, so cikgu cakap, pengaratan besi adalah satu tindak balas redox. So, tindak balas redox maksudnya satu bahan mengalami oxidation, satu bahan lagi mengalami reduction. Okay, so sekarang ni awak ada besi, awak ada Fe. Okay, besi adalah Fe. Maksudnya semua dalam kepingan besi ni, semua ni dalam bentuk atom. Maksudnya Fe ni dalam bentuk atom. Okay, by now awak kena tahu atom dia macam ni lah. Dia ada dalam keadaan surau-surau macam ni. Okay, so bila pengaratan nak berlaku, macam mana kita nak tahu siapa yang oxidize, siapa yang reduce, siapa yang mengalami pengoksidaan, siapa yang mengalami penurunan, ialah bila kita ada air, apa formula air? H2O kan? So kita ada air, H2O. So H2O bila dia bertindak balas dengan O2, sebenarnya apa hasil dia? Cuba teka apa hasil dia? Rasa-rasalah, saya teka je cikgu. H2O air, H2O kat sini. So bila air dia bertindak balas dengan oksigen, sebenarnya dia nak menghasilkan OH- dekat belakang ni. OH-, which is kalau siapa yang pernah tengok video YouTube Cikgu Izzati, Cikgu Fana, Cikgu Bursa, ada yang ajar macam mana nak ingat equation untuk ion hidroksida. OH- adalah empat orang hitam kan, empat orang hitam minum dua air, goreng dua, empat apple. So basically dekat sini sebenarnya ada elektron. Sebenarnya sini ada elektron. Okay, tapi dalam hal ni macam mana nak dapat elektron ni? Macam mana tindak balas oksigen dengan air nak menghasilkan elektron dekat sini? Macam mana dia nak ambil dekat mana? Ni dari mana? Siapa boleh teka? Elektron ni datang daripada mana? Siapa boleh teka? Cuba komen cikgu. Orang hutan ataupun orang hitam kan? Mana-mana je lah. Daripada mana? Amira cakap daripada Fe. Macam mana? Macam cikgu cakap, bila kita buat persamaan kimia kan? Half equation ni, of course awak kena ada elektron.
So dalam hal ni, kita nak ambil elektron ni dari mana? Tak tahu daripada mana kan? So sebenarnya, elektron kita ambil daripada Fe. Daripada sini. Daripada atom ferrum. So sebenarnya apa yang berlaku ialah, semasa proses pengaratan, atom Fe ni dia akan mengalami pengoksidaan untuk dihasilkan apa? Untuk dihasilkan Fe itu plus. Dekat sini. Okay? Just nak faham dulu. Oh, okay. So, macam mana? Maksudnya, bila buat cikgu terangkan pasal mekanisma, okay, mechanism of pengaratan, pengaratan besi, so basically dia akan relate ataupun dia akan involve persamaan. Okay, dia akan involve beberapa persamaan kimia. Okay, so persamaan kimia yang pertama ialah awak ada Fe. Okay, awak ada atom Fe. Ini atom. So apabila atom Fe mengalami pengoksidaan, dia akan hasilkan apa? Oh, terkuat pula suara. Sorry. Dia akan menghasilkan Fe2+. Lepas tu, siapa tahu macam mana nak balancekan equation ni? Fe menjadi Fe2+. Sini ion. So bila half ion equation, persamaan kimia setengah, okay? Kita kena tambah apa? Kita kena tambah elektron. Kan? So cikgu tambah E dekat mana? Dekat sebelah kanan. Kenapa? Kenapa cikgu tambah E sebelah sini? Sebab kita ada cara nak ingat dia ialah AC down kan? AC down maksudnya apa? AC down ni maksudnya kalau elektron duduk selepas arrow, maksudnya atom Fe menderma. Donate means derma. So bila elektron duduk sebelah sini, maksudnya dia menderma, atom Fe menderma berapa elektron awak rasa? Adakah dia derma satu elektron untuk dia membentuk ion Fe2+? Dia menderma berapa elektron? Cuba komen. Yes. Menderma dua. So dia akan menderma dua elektron dekat sini. So trick dia adalah kalau nak tengok berapa elektron, you always refer kepada nombor cas. Kalau let's say nombor cas kat sini 3+. So berapa elektron yang dia derma? Kalau sini 3+, sini akan jadi 3E. Kalau ada plus, maksudnya satu je elektron yang dia derma. Okay? Alright. So okay, so tadi cikgu cakap macam mana kita nak letak elektron dekat sini. Macam mana kita nak letak elektron ialah kita guna formula elektron love positive. Maksudnya elektron dia suka duduk dekat yang banyak positif. Alright, so komen dekat cikgu, Fe ni dia mengalami apa? Fe ni dia mengalami oxidation. Betul tak? Dia mengalami oxidation. So, bila kita buat mekanisme pengaratan besi, kita kena tahu siapa anode, siapa kathode. Kan? Siapa terminal negatif, siapa terminal positif. Macam mana nak tentukan? Cuba kami kat cikgu. Macam mana kita nak tentukan? Oxidation. Ya betul, oxidation. So, macam mana kita nak tentukan dia ini, Fe ini adalah anode. How do we prove? Macam mana kita nak tentukan Fe kat sini, besi ni adalah anode. So, kalau sesuatu gambar rajah tu dia tak ada bateri. Dia tak ada bateri eh. Bateri ni macam ni. Panjang, pendek. Betul tak? So, kalau untuk elektrolisis, sorry, lukisan cikgu buruk. Kalau elektrolisis, komen kat cikgu yang panjang ni apa? Apa cas? Apa dia punya ni? Dia punya cas dia, sorry, dia punya terminal dia adalah terminal positif. Dan sini yang pendek adalah terminal negatif. So maksudnya kalau untuk elektron, elektron dekat sini, kalau yang pendek ni kita akan panggil dia kathod, right?
Kalau yang panjang ni kita akan panggil dia sebagai dia adalah per and not. So, soalan cikgu dekat awak, sekarang kita tak ada bateri, kita ada besi, kita ada air, kita ada O2. Macam mana saya nak tentukan siapa anode, siapa kathode? How do I prove that? Macam mana cikgu nak tentukan? Okay, cikgu padam ni. So ini tak boleh. Ini untuk mana gambar rajah yang ada bateri sahaja, which is electrolysis. Tapi bila tak ada bateri, ingat balik aplikasi untuk sel kimia. Okey, so maksudnya pengaratan besi dia adalah satu tindak balas yang kita boleh cakap tindak balas ni lebih kurang sama macam sel kimia. Okey, so macam mana kita nak tentukan mana satu anode, mana satu kathode ialah melalui formula anodik. So maksudnya apa? Anodik maksudnya apa? Kalau A kat sini, maksudnya anode. Kan? D maksudnya donate. E maksudnya electron. O kat sini maksudnya apa? O kat sini maksudnya oxidation. Alright, so whatever bahan yang mengalami oxidation, okay, yang mengalami oxidation dan dia derma elektron, donate elektron, so dia adalah anode. So oxidation dekat sini dan Fe adalah anode. Okay, boleh follow cikgu sampai sini? Ada soalan tak? Okay. Alright, so sekarang ni cikgu nak sambung pula. Lepas tu, kita dah tahu this one akan mengalami oxidation. So sini adalah anode. Okay, so dia mengalami oxidation maksudnya apa cikgu? Of course, dia punya oxidation number daripada kosong. Kan, kosong kat sini, dia bertambah menjadi plus 2. Okay, so ini akan mengalami oxidation. And then, sebenarnya dia yang tolong derma elektron. Derma elektron untuk tindak balas apa? Untuk tindak balas air dengan oksigen. Okay, so Fe yang tolong bagi elektron untuk tindak balas air tambah oksigen, kita dapat elektron kat sini. So, dekat sini bila ada penambahan elektron, bila ada penambahan elektron dekat sini, diorang mengalami apa? Oxidation ke reduction? Cuba komen cikgu. Ingat balik table yang cikgu lukis tadi tu. Kalau elektron bertambah, maksudnya bahan dekat sini mengalami reduction. Okay, so dekat sini sebenarnya dia mengalami reduction. So kalau reduction, dia apa? Reduction adalah kathod. Okay? Sini kathod. And then sini anode, so of course ini adalah oxidation. Oops. Boleh faham cikgu? Okay? Alright, sampai sini okay tak? Sampai sini okay? Okay, alright. So kita terus pergi kepada equation yang kedua. Cikgu tahu Fe mengalami oxidation, so air tambah oksigen untuk kita hasilkan OH- dekat sini, dia mengalami apa? Mengalami reduction dan dia adalah kathod. So cikgu tulis balik tau. Cikgu tulis H2O. Dia sebenarnya macam ni. Cikgu padam. Cari nak ingat dia. Dia adalah 4 orang hitam, orang hutan, sorry, 4 orang hutan, minum 2 air, boring 2, 4 apple. So maksudnya dekat sini kita akan pay more attention dekat mana? So tahu this one adalah reduction, so dia adalah kathod. Okay, so
So macam mana karat berlaku cikgu saya tak nampak lagi ni. I don't see it. So saya tak faham lagi ni. Okay, so sekarang ni kita ada apa tadi? Kita ada Fe2+, kan? Kita ada Fe2+ ion, kan? Dan cikgu ada OH- dekat sini. Alright. Okay, boleh follow cikgu tak sampai sini? Cuba komen dulu. Cuba komen cikgu dulu. Boleh? Okay. So, bila cikgu ada Fe2+ ion, cikgu reactkan dia dengan OH-. Apa jadi? Which is kita akan tulis equation yang ketiga pula. Equation yang ketiga, di mana cikgu ada Fe2+. Cuba kali lain eh. Fe2+. Cikgu tambahkan, cikgu tidak balaskan dengan OH-. Plus OH minus. So, apa kita punya hasil kat sini? Cuba komen. Cuba komen cikgu. Fe2 plus plus OH minus kita dapat apa? Cuba komen. Kita akan dapat. Yes, very good Kamali. Kita akan dapat Fe dalam kurungan. Fe dalam kurungan OH minus. Kenapa tu? Tengok sebab cikgu buat tu ni color hitam. Maksudnya tu ni datang daripada ion ferron. Okey, dia datang kat sini, duduk kat sini. Kita akan kalau dia berbeza charge, kita akan selang pangkahkan dia. So satu daripada OH akan duduk kat sini lah. Satu OH duduk kat sini. So satu dalam kimia kita tak tulis. Okey, soalan cikgu dekat awak, adakah Fe OH2 ataupun ferrum 2 hidroksida or iron 2 hydroxide, adakah dia sejenis karat? Cuba komen kat cikgu. Cuba komen dulu kat cikgu. Adakah Fe OH2 ni adalah dia sejenis karat? Bau bertendang. Bertendang pun kenapa? Kenapa bertendang? Okey, adakah in karat? Is it karat? Okay, cikgu nak tanya awak. Color karat, karat color apa? Benda yang berkarat. Besi ni kan? Besi ni kalau dia berkarat, dia color apa? Cuba komen. Cikgu nak tanya dulu. Color, color apa eh? Nampak ke? Cikgu ambil color perang ni. Dia akan color macam ni kan? Nampak ke? Cikgu je nampak. Dia akan color apa guys? Nampak? Yes, dia akan color perang. So, kalau awak masih boleh recall, kalau awak belajar awak belajar tajuk garam, ion ferrum 2 dia color apa? Ion ferrum 2 color apa? Cuba komen kat cikgu. Ion ferrum 2 color perang? Tidak. Ion ferrum 2 ini, sekejap eh, cikgu pisahkan dia eh. Ni dia adalah Fe2+. So ion ferrum 2, color dia color apa guys? Color dia adalah color hijau. Okay? So, tak menjawab soalan cikgu. Tadi cikgu cakap perang, karat dia color perang. This one color hijau. So FeOH2 sebenarnya ini adalah bukan karat. Kenapa? Sebab dalam kimia, bila kita sebut ferrum kan, ferrum ada dua. Maksudnya dia ada Fe2+ dan dia ada, cuba tambah sikit, ferrum, dia ada dua. Dia ada Fe2+ dan dia ada Fe3+. So dalam kimia, Fe2+ dia kali hijau. Dan sifat dia apa? Sifat dia tak stabil. Tak stabil. Maksudnya apa? Kalau tak stabil tu maksudnya dia akan keep on bertindak balas sampailah dia stabil. Which is dalam kimia Fe3+, which is color dia ialah color perang. Okay, color perang. Dan sifat dia apa? Sifat dia stabil. So maksudnya sekarang yang kita ada FeOH tu ni dia akan keep on bertindak balas dengan FeOH2 ni dia akan keep on bertindak balas dengan air dan oksigen sampailah dia dapat membentuk this one. Okay?
Faham cikgu tak? Sampai sini? Boleh follow cikgu sampai sini? Maksudnya, awak kena faham ferum ada dua, Fe2 plus dan Fe3 plus. So, mana yang stabil adalah Fe3 plus. So, bila Fe2 plus, this one is Fe2 plus, dia tak stabil, so dia kena keep on bertindak balas sampailah dia jadi Fe3 plus. Okay? Sampai sini okay? Okay eh? Alright, so maksudnya equation yang keempat. Equation yang keempat, korang nampak ke? Cikgu tulis kat bawah ni, nampak ke? Nampak kan? Okay. So maksudnya equation yang keempat ialah FeOH2, okay, ferum 2 oksida ni dia akan keep on bertindak balas dengan air dan oksigen untuk dia last kali dia akan form apa? Cikgu tulis last H2O. Cikgu padam sini boleh? Cikgu padam. Last O2 untuk dia last kali dia akan form Fe3. Maksudnya dia akan form ferum 3 hidroksida. So dia akan jadi FeOH. OH berapa? Kalau dia nak form ferum 3 hidroksida, siapa formula dekat sini? Fe dalam kurungan OH 3. Right? So this one, kita tahu ini adalah Fe2+. So Fe2+ ingat dia tak stabil. Tapi this one Fe3+. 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 Dia dah stabil. Okay, sampai sini okay tak? Faham cikgu tak? Cikgu macam berlari-lari. Cikgu macam punya penat dia tu berlari. Cikgu memang mengah. Okay, sampai sini dah? Dah faham cikgu? Okay ke? Okay, so maksudnya bila dah jadi macam ni, bila dia dah jadi macam ni, awak rasa ini kekaratnya. Cuba komen kat cikgu. Ini kekaratnya cikgu. Ferum 3 hidroksida ini kekaratnya. Cuba komen. Cuba komen dulu. Cikgu nak tengok. Komen dulu. So sebenarnya before dia form karat macam ni, before dia form satu lapisan oksida dekat atas permukaan besi, ferum 3 hidroksida ni dia akan mengalami satu tindak balas, which is dia akan buang air dia untuk dia form betul-betul sejenis karat. Maksudnya, cikgu ada FeOH3 ni. Cikgu salah je tau. Nampak kan kat bawah ni? Yang kelima. Sekejap, cikgu nak tengok dulu nampak ke tak? Cikgu takut tak nampak. Nampak kan? Yeay, nampak. Okay. So, ferum 3 hidroksida ni cikgu tulis balik tau. FeOH3. Okay. Dia akan mengalami satu tindak balas di mana kita panggil dia adalah tindak balas dehydration atau pendihidratan. Kalau you kalau kita semua tengah dehydrate. Dehydrate lah, cakap banyak ni maksudnya apa? Badan cikgu kurang air, kan? So maksudnya kalau dia mengalami satu bahan mengalami proses ataupun tindak balas pendihidratan, maksudnya dia buang air. So bila dia mengalami proses pendihidratan ataupun in English kita panggil dia sebagai dehydration, maksudnya dia akan buang air tu, dia akan buang air untuk membentuk Fe2O3. Okay? Ferum 2 oksida. Cuba komen sekali dengan cikgu. Kalau cikgu boleh dengar awak bercakap, kalau cikgu boleh dengar awak bercakap, cikgu nak awak sebut sekali dengan cikgu. Nama karat ialah ferum 2 oksida. Ferum 2 oksida.
sorry, ferum 3 oksida, maafkan cikgu, ferum 3 oksida. So ini adalah sejenis karat. So this one, nama dia apa cikgu cakap tadi? Nama dia ialah ferum 3 oksida. Maksudnya apa? Bila oksida tu maksudnya dia dah buang air. Air kat sini kita dah buang. Kita buang H2O. Kita buang air. So yang ini adalah ferum 3 oksida dan dia adalah karat. Okay, so karat kalau apa kelas? Cuba komen kat cikgu. Fe3. Fe3. Tengok Fe3. Fe3 kalau apa? Kala perang. So, kita akan cakap karat terhasil. Okey, ataupun satu lapisan oksida. Lapisan oksida yang cikgu explain kat sini, ni kala apa? Dia kala perang. Okey, lapisan oksida kat sini dia kala perang. Alright, so maksudnya kalau awak ada sesuatu besi yang mengalami proses pengaratan, eventually, lama-lama, soalan cikgu dekat awak, bila Fe atom ni, dia keep on derma elektron. Keep on derma elektron. So basically, Fe atom kat sini, okay, atom Fe kat sini, dia akan keep on hilang. Sebab dia jadi apa? Jadi ion, jadi ion. So eventually, lama-lama, awak akan perasan, sesuatu benda yang berkarat, dia akan apa? Dia akan ada macam lubang kan? Dia macam lubang. Dia macam something yang kita nampak bila. Kenapa? Sebab pepejal ferum tu, atom tu dah hilang. So apa? Dia keep on jadi ion, dia keep on jadi ion. Okay? So basically, dia akan macam ni lah. Dia akan berkarat and dia akan nampak macam rapuh kan? Dia akan berlubang. So this is why kita akan cakap Fe atom kat sini, dia mengalami oxidation. Kenapa? Dia keep on derma elektron dia untuk dia jadi ion dekat sini. Okay, so elektron yang didermakan digunakan dekat siapa? Siapa yang guna elektron tu? Air dengan oksigen. So, dia akan keep on guna elektron yang didermakan oleh atom ferum. Okay, alright. So macam mana kita nak form? Karat? First thing first, ion Fe2+ kita tindak balaskan dia dengan OH-. Ini tindak balas dengan ini kita dapat ini Fe OH2. Maksudnya ini adalah ferum 2 hidroksida. So ferum 2 hidroksida dia adalah something yang tak stable. Dia tak stabil. So cikgu kena stabilkan dia. So dia akan keep on bertindak balas dengan air dengan oksigen sampailah dia jadi ferum 3 hidroksida. Okay? So once dah jadi ferum 3 hidroksida, dah ada kala perang tu, so dia akan mengalami proses pendihidratan. Dia buang air untuk dia jadi ferum 3 oksida. So ferum 3 oksida adalah sejenis karat lah. So apa color yang perang kita nampak dekat besi tu, itu sebenarnya nama dia adalah ferum 3 oksida. Okay, sampai sini okay tak? Cikgu risau dia, takut tak cukup, tak muat ni cikgu nak masukkan equation. Tapi alhamdulillah macam muat kan. So sampai sini ada soalan tak untuk cikgu? Yes, kalau asid dengan besi, yes, akan jadi karat juga. Boleh. Sebab apa? Sebab, yes, asid pun dia boleh menyebabkan pengaratan juga. Okay? So, ada soalan tak sampai sini? Basically, mekanisme ni, overall dia ada 5 equation. Okay? Pernah keluar dalam soalan trial last year kot. So, basically dia keluar soalan, terangkan mekanisme pengaratan paku besi. So basically paku tu berkarat lah. So disuruh terangkan mekanisme. So whatever yang cikgu cakap tadi tu, you kena buat equation juga and kena buat ayat sikit untuk dapat 10 marks. So basically soalan ni kalau tanya penting ke tak penting, bagi cikgu mekanisme pengaratan ni penting.
and pernah keluar dalam paper tu. Okay? Alright, sampai sini ada soalan tak? Tak ada. Ya, FEOH3 ni dikira dikarat tapi dia macam karat yang tak habis lagi. Maksudnya, komen dekat cikgu, kalau awak tengok benda yang berkarat, selalunya dia kering tak? Selalunya kan, contoh kalau macam cikgu cakap, cikgu ada metal straw ni kan? Kalau dia berkarat, dia permukaan dia macam mana? Permukaan dia macam kering, dia rapuh kan? So, before dia jadi kering dan rapuh tu, dia jadi ini dulu. Dia jadi ferum 3 hidroksida dulu. So, ferum 3 hidroksida, bila dia jadi karat yang betul, yang rapuh, yang boleh berlubang tu kan? Maksudnya dia buang air. So, ferum 3 hidroksida ni, kita buang air dia, barulah dia jadi ferum 3 oksida. Okay? Alright. Ha, ada soalan tak untuk cikgu? Sampai sini. Okay ke? Alright, so sometimes ada yang terconfused macam cikgu sini maksudnya ni dah kot. Sini ni dah kot karat. Sebenarnya tidak. Sampai dekat sini, ferum 2 hidroksida dia akan keep on bertindak balas dengan air dan oksigen untuk dia jadi ferum 3 hidroksida. Ingat, ferum 3 color apa? Dia punya keyword dekat sini supaya awak macam dia kena cari juga Fe3+ supaya ferum tu dalam keadaan stabil. Semua kita cakap karat berlaku. Okay? Alright, sampai sini ada question. Ada soalan tak untuk cikgu? Ha. Ferum bahasa pasar dia besi. Bahasa pasar bahasa yang kita senang faham lah. Bahasa yang kita senang faham dia adalah besi. Okay? Besi ataupun ferum bahasa Melayu dalam bahasa Inggeris dia apa? Dia adalah air. Okay? Alright, so any questions untuk cikgu sampai sini before kita stop kita punya live? Cikgu, jika tiada air, bolehkah pengaratan berlaku? Basically, dia wajib ada tiga benda. Wajib ada tiga benda ni, barulah pengaratan berlaku. Dia kena wajib ada air, oksigen dan besi. Barulah dia berlaku pengaratan. Okay, any more questions? Any more questions? Cikgu mengah kan? Kan daripada tadi, daripada cikgu start bercakap sampai lah habis explain daripada tadi lagi mengah. Okay. Okay. Kalau selain ferum boleh guna ke? Yes, benda lain pun akan berlaku juga. Mana-mana logam. Mana-mana logam yang mengalami pengaratan, yes, boleh. Okay, boleh. Alright. Maksudnya, bukan hanya wajib berlaku pada ferum saja. Dia boleh berlaku pada logam lain. Contoh, argentum metal. Argentum kan adalah sejenis logam. Silver kan? Dia boleh berkarat juga. Alright. Apa lagi? Even alloy pun macam gangsa tu kan? Yang tu that one pun boleh berkarat juga. Okay? Sabar cikgu, kenapa? Okay, any more questions? Before, kalau tak ada soalan, cikgu rasa cikgu nak conclude-kan everything yang kita belajar petang ni. Okay, again cikgu nak say thank you so much for your participation. Thank you sebab join cikgu punya live. So, sedikit sebanyak cikgu harap dapat bantu awak untuk fahamkan topik ni. Alright, so I think I can give more tapi masa macam tak ni kan, tak cukup kan untuk bagi within 1 hour macam tak cukup. Dia boleh lagi explain lagi banyak sebenarnya. Tapi sebab masa untuk live kan dia macam macam tu je. So cikgu tak ada orang kata apa, boleh bagi more but time restriction. Dia macam ada had masa. So any more question untuk cikgu ada? Adakah? Kalau tak, cikgu nak say bye-bye and cikgu juga nak ucapkan dekat awak selamat bercuti kan? So, selamat bercuti. Isi masa lapang awak dengan apa-apa benda yang berfaedah, okay? Even if kalau benda tu even bukan belajar ke apa ke, it's okay. But as long as benda tu berfaedah and orang kata apa, boleh buat orang rasa happy, go on with it, alright? But do remember, kalau especially form 5, if awak rasa macam
awak baru je nak start study sekarang, jangan rasa macam alah terlambat dah ni cikgu, saya tak nak belajar. No, there's always time untuk awak keep on belajar. Okay, so if awak rasa macam awak tak sempat nak cover everything, sebenarnya ada je, sempat je masa, try untuk allocatekan masa untuk organize balik awak punya jadual. Okay, alright, so I think sampai sini sahaja cikgu punya live. So thank you so much everyone and have a good day. Bye bye. Assalamualaikum.